Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Rafidin bin Syarul, Ketua Cabaran Kor Kurikulum Elit Pertahanan Awam atau KASPA SMK Bukit Katil. Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, APM, ialah agensi pertahanan awam di Malaysia yang terletak di bawah kawalan Jabatan Perdana Menteri. Dahulu, ia dikenali sebagai JPAT atau Rescue 991. Kemudian, ia dikenali sebagai JPAP dan terkini ia digelar APM. APM mempunyai visi yang jelas, iaitu untuk menjadi angkatan pertahanan awam yang kompeten dalam kesiapsiagaan awam, perlindungan rakyat dan pengurusan bencana. Misi APM adalah untuk memperkasa kesiapsiagaan awam untuk keselamatan dan kesejahteraan negara. Moto APM ialah sedia pantas berintegriti. Objektif APM ditubuhkan adalah untuk menurunkan risiko akibat bencana dengan cara menyediakan latihan menyelamat kepada orang awam, mewujudkan serta mengendalikan sistem amaran bencana, menyediakan pusat-pusat perlindungan semasa berlakunya bencana. Yang kedua, memberi respon kepada bencana dengan cara menubuhkan pasukan, iaitu first responder, menyediakan perkhidmatan kecemasan. Yang ketiga, memberikan perkhidmatan pemulihan dengan cara membantu dalam aktiviti pembersihan kawasan yang dilanda bencana, membantu aktiviti pembangunan semula kawasan yang dilanda bencana dan menyediakan perkhidmatan kaunseling kepada mangsa bencana. Terdapat tiga fasa peranan JPAM dalam pengurusan bencana, iaitu pengurusan bencana sebelum, pengurusan bencana semasa dan pengurusan bencana selepas. Pengurusan bencana sebelum dapat melatih dan melengkapkan rakyat dengan ilmu pertahanan awam ke arah kesiapsiagaan menghadapi sesuatu bencana. Sebelum kita pergi kawasan banjir ni, kita kena sediakan barang. Macam dayung, kita kena cek dalam bot tidak. Atau enjin, sekali dengan enjin, kita kena tengok on juga. Kalau lepas semua dah siap, semua dah ready, kita boleh pergi. Pengurusan bencana semasa pula dapat melaksanakan tugas menyelamat, perlindungan, khidmat kemanusiaan dan mengurangkan risiko kehilangan nyawa dari sebarang kemungkinan situasi bencana yang boleh berlaku di negara ini. Akhir sekali, pengurusan bencana selepas dapat memberi perkhidmatan pemulihan bagi mengurangkan kehilangan nyawa dan kerosakan harta benda yang disebabkan bencana.